Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rahimahullahu taala wa bi amin. Jadi saya terangkan sedikit uh, tadi kita bicara masalah sifat salbiah eh sifat nafsiah. Sifat nafsiah tadi Saya gabungkan tu dalam dalam kitab tu hal dengan amrun i'tibari. Cuma khilaf ulama ya, khilaf ulama mengikut perkataan Abu Hasan Asy'ari sifat nafsiah iaitu uh, kena atas amrun i'tibari. Apa makna amrun i'tibari? Ada pada zihin, tak ada pada pemikiran. Ada pada otak. Pada pemikiran kita tu ada. Allah Ta'ala tu ada. Tapi pada pandangan tak ada. Itu di sisi Abu Hasan Ash'ari. Adapun di sisi Abu Mansur Al-Maturidi. Iaitu mana hal yang mewajib bagi zat. Tiada dikeranakan oleh satu kerana. Itu di sisi Abu Mansur Al-Maturidi. Yang ini ada khilaf. Kalau mengaji kitab-kitab besar-besar, dia asingkan dah. Tu. Ya ini saya ambil pakai sekali sekali lalu. Boleh paham ya? Ada khilaf ulama. Okey. Lagi satu, ta'arif nafsiyah ni paling mudah kita kata. Apa dia? Paling mudah kalau dalam bahasa Arab. malatun tu'aqalu zatu illa biha. Itu ta'arif dia. Barang yang tak diretikan akan zat, melainkan dengan dia. malatun tu'aqalu zatu illa biha. Itu ta'arif dia. Perkara atau benda yang tak dipaham, tak dimengertikan akan zat melainkan dengan dia, dia sifat tu. Wujud. Kita tak reti kata zat, contoh a uh, manamat ada ada saya di sini kata. Bermakna mat mengaku dia dia tu ada sebab apa? sebab sifat wujud tu ada pada dia. Itu orang panggil nafsiah. Ya. Ha, ah dalam bahas, dalam ta'rif dia. Ya. Okey, habis kita bicara sifat nafsiyah. Yang kedua kita bicara sifat salbiah, pembahagian sifat apa? Sifat mana 20 sifat ni terbahagi kepada yang kedua ter, yang kedua daripada empat bahagian tu dipanggil sifat salbiah. Salbiah erti nafi. Artinya sifat yang menafikan barang yang tiada patut dan layak pada Allah Jalla wa Azzam. Menapikan perkara yang tak tak layak, tak patut. Contoh, saya kata, bila saya sebutkan qidam, otak kita dah tergambar menapikan ada permulaan bagi ada Allah Ta'ala. Baqa, apa makna baqa? Menapikan ada kesudahan bagi ada Allah Ta'ala. Baqa. Mukhalafah, apa makna mukhalafah? Menapikan, ada menyerupai Allah Ta'ala. Sama ada pada zat, ataupun pada sifat, ataupun pada perbuatan. Qiyamuhu bin Nafsih, apa makna Qiyamuhu bin Nafsih? Menapikan Allah Ta'ala berhajat kepada zat dan berhajat kepada yang menjadikan. Wahdaniyat, apa makna wahdaniyat? Menapikan, berbilang-bilang pada zat Allah Ta'ala. Semua cerita cerita na, cerita nafi. Boleh faham ya? Itu makna salbiah. Dia nak menafikan saja. Okey, mudah ya? Menafikan perkara yang tak layak pada zat Allah. Dipanggil salbiah. Habis. <coughs> mudah. Ah ha, bawah tu tulis pula dia kata tiada mawjud pada zihin. Mana tak mawujud pada akal. Benda tu bukan ada. Orang panggil benda tu bahasa sungguh. Ha, yang kita belajar tadi wajib. Perkara yang tak tergambar pada akal kita akan ada benda tersebut. Hakikat dia. Apa, ha, perkara yang tak tergambar pada akal kita akan tiada dia. Hakikat akal mesti hukum ada atau sungguh. Betul tak? Ha, ini sungguh. Eh? Dia bukan ada pada otak kita. Cuma bila ibarat kata qidam nak napi ya. Contoh saya kata <coughs> ha, ini misal ini misal saja ya. Apa makna mandul? Apa makna mandul? Menafikan ada anak bagi seseorang. Misalan macam tu. Jadi ulama ibaratkan dengan satu perkataan. Satu perkataan itu menunjuk di atas makna menafikan. Kan? Jadi kalau kita kata qidam menafikan ada permulaan bagi ada Allah. Kalau kata Bakok, menapikan ada kesudahan bagi ada Allah. Jadi mana benda ni tiada mawujud pada zihin. Cuma kita kata sungguh. Dan tiada mawujud. Dan tiada mawujud dia pada kharij. Mana pada otak pun tak ada. Pada pandangan mata pun tak ada. Nak tengok qidam, baka tak. Cuma kita hukum sahaja. Hukum kata sungguh Allah Ta'ala tu tak ada permulaan. Allah Ta'ala itu sungguh kata tak ada kesudahan. Allah Ta'ala itu sungguh kata tak menyerupai dengan sesuatu. <tuh> okay, ya? Itu dipanggil sifat salbiah. Okey, yang seterusnya. Kita belajar pula sifat ma'ani. <tuh> Apa makna sifat ma'ani? Sifat ma'ani. Sifat ma'ani iaitu sifat yang mewujudkan pada zihin dan mawujud pada kharij. Yang berdiri ia pada zat. Dengan zat. Berdiri ia dengan. Berdiri ia pada zat. Dengan zat itu buang. Yang melazimkan ia. Dengan yang kedua itu pun tak betul. Itu. Akan sifat maknawiah. Tarif betul kan Mari sifat yang mewujud ia pada zihin dan mewujud pada kharij yang berdiri maksud kata berdiri mana tak bercerai tanggal ini bahasa lama ya maksud kata berdiri itu mana tak bercerai tanggal ia pada zat dengan zat itu buang yang melazimkan ia dengan tu juga buang mana yang melazimkan ia akan sifat maknawiyah akan akan bukan dengan ya akan sifat maknawiyah boleh ambil tarif ta dia. <coughs> Okey, saya hurai. Sifat ma'ani bagi Allah Ta'ala. Ini sifat ma'ani ada berapa? Ada tujuh. Qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Okey. Sifat yang ma'ujud, ada. Ada pada zihin, pada otak kita ada dan ada pada kharij. Kharij mana pada pandangan mata. Macam mana sifat ni ada pada zihin, ada pada kharij? Kudrat, iradat ilmu hayat sama besar kalam tu ada pada zat Allah Subhanahu wa taala belum Allah taala jadikan makhluk belum Allah taala jadikan nur Muhammad Allah taala tu ada sifat perkuasa, pekehendak, pengetahuan, penghidup, pendengar, pelihat, pekata semua ada sifat-sifat tu tapi tak ada siapa yang hukum kemudian Allah taala zuhirkan nur Muhammad kan kalau kita mengaji martabat tujuh laman tiga segi martabat yang kedua dipanggil martabat hakikat Muhammadiyah ataupun wahdah. Wahdah ni martabat dia hakikat Muhammadiyah. Hakikat Muhammadiyah tu sifat dia apa? Tujuh sifat maani itu. Ini saya ceritakan macam mana kata mawujud pada zihin mawujud pada kharij, penerangannya macam tu. Hakikat Muhammadiyah tu itulah tajalli. Allah Ta'ala menyatakan zat dia dipanggil tajalli sifat. Sifat dia ada tujuh sifat. Okay. Jadi sifat itu ada pada Allah Ta'ala lah. Kudra iradat ilmu hayat sama basar kalam ini ada pada Allah Ta'ala. Kemudian Allah Ta'ala nak menzuhirkan tujuh sifat. Tujuh sifat tadi, supaya manusia dapat memandang yakin bahawa rahsia Allah Ta'ala itu ada. Macam harimau lah bila dia berjalan. Mak, dipijak tempat lembek contoh dia. dia meninggalkan kesan tapak kaki lah. Dia meninggalkan kesan tapak kaki itu. Tapak kesan tapak kaki itu dengan sebab ada tapak kaki harimau. Kalau harimau itu kita kerat kaki dia, main mana kesan tapak kaki? Okey, dia, dia meninggalkan kesan tapak kaki, tengok di tapak kaki, kesan tapak kaki, kesan tapak kaki itu bukan diri harimau. Tapi kenyataan bagi wujudnya harimau yang ada kaki tadi. Di situ nyata garang harimau, nyata bengis harimau, nyata tangkas harimau. Tapi itu bukan harimau, tapi kenyataan. Boleh faham ya? Itu kenyataan tentang wujudnya harimau. Okey, jadi bila Allah Ta'ala zuhirkan Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Nur Muhammad yang bawa tujuh sifat tu. Qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama wasar, kadang, -kadang tu Nur Muhammad yang bawa. Nur Muhammad nak nyatakan tujuh sifat pun tak nyata juga. Melainkan kena nyatakan Adam. Itu yang Allah Ta'ala buat. Apa? Lembaga Nabi Adam, Dimasukkan tujuh-tujuh sifat Kita ni Dalam perut mak kita ha, Kita cakap Nabi, Nabi Adam ya? Mana kita dalam perut mak kita ni Kita anak cucu Nabi Adam Kita dalam perut mak kita Pertama sekali Allah Ta'ala zuhirkan sifat apa? Hayat Kan bila mak kita mengandungkan kita Empat Seratus dua puluh hari Empat bulan kan? Empat bulan Empat bulan ke? Seratus dua puluh hari Empat bulan kan? Seratus dua puluh hari Allah Ta'ala tiupkan roh Nyata sifat hayat Lahir kita, mak kita ajar, ibu adalah madrasah yang pertama untuk anak-anak. Imam Ghazali kata. Jadi mak kita yang ajar bercakap, ajar berjalan, ajar apa semua. Mak kita yang ajar kita. Ada ilmu dah kita. Bila dah ada ilmu, ada kehendak tak? Ada kehendak. Ada kehendak kita buat tak? Kita buat. Apa yang mengesahkan, membolehkan ada empat-empat sifat tu. Sifat sama, basarkah? ka, kalam. Lengkap tak pada diri kita? Asal sifat itu sifat Allah Ta'ala. Tapi Allah Ta'ala nyatakan. Bukan kita ambil Allah Ta'ala punya sifat. Mana ada kita kudrat. Tapi sebagai bukti. Di tapak kaki harimau. Sifat garang tak ada. Tapi kenyataan garang ada tak pada kesan tapak kaki harimau. Mesti otak kita terfikir. Oh besar harimau ni. Garang ni. Tengok. Dia otak kita mesti tergambar macam tu. Jadi Allah Ta'ala nak menyatakan rahsia dia. Dengan tujuh sifat ma'ani. Jadi bermakna. Sifat ma'ani ni mawujud pada zihin. Pada otak kita. Bermakna pada zihin, pada otak kita, ada pada sifat ni pada zat Allah Subhanahu wa taala. Dan mewujud pada kharij. Macam mana mewujud pada kharij? Sifat kudrat, iradat, ilmu hayat sama besar ni nyata pada yang bernama manusia. Kalau lain pada manusia, dia tak lengkap. Lembu kerbau, mungkin kuat. Tapi ilmu ada tak? Ilmu tak ada. Ha tu beza beza manusia dengan binatang kalau yang nama manusia tujuh-tujuh ni mesti lengkap okey jadi bermakna yang ada pada kita ni Mewujud pada khariz nama dia jadi sifat ma'an itu Mewujud pada zihin mana pada zat Allah Subhanahu wa taala wujud pada khariz manusia manusia ni sebagai kenyataan Allah taala yang ada sifat pekuasa ada sifat pekehendak pengetahuan apa semua ada pada Allah ada pada pada Allah kita sebagai kenyataan dia yang berdiri mana yang ada kita masuk dalam kitab balik. mana yang berdiri mana yang tak bercerai tanggal daripada zat Allah macam mana tak bercerai tanggal sifat kudrat iradat ilmu hayat itu ada pada Allah dia tak bercerai tanggal pada zat tapi kenyataan dia Allah Ta'ala nyatakan kepada manusia ini yang kita membawa rahsia Allah Ta'ala benda ni daripada Nur Muhammad kita bawa benda ni kenal benda macam ni baru kita dipanggil insan kalau tidak muka manusia tapi maaf cakaplah binatang. Kan Allah Taala kata lahum qulubun la yabqahu nabiha. Bagi mereka itu otak, akal, pikiran, la yabqahu nabiha, mereka tak berfikir. Ulaika kal an'am, mereka itu sama seperti binatang. Balhum adal, bahkan mereka itu lebih teruk, lebih sesat daripada binatang. Binatang tu tak apalah dia tak ada hisap. Yang kita ni ada hisap. Mati kita ada hisap. Berat kita. Okey, jelas ya? Ha, ha mana? Yang tak bercerai, yang berdiri, yang ini tak bercerai tanggal, ia pada zat, dengan zat itu buang ya, yang melazimkan ia akan sifat maknawiah. Apa mana melazimkan? Lazim ni makna, bila ada ma'ani, kita hukumkan maknawiah nanti. Kalau kita tak kenal ma'ani, macam mana kita nak hukum maknawiah? Ya? Kita tak boleh nak hukum maknawiah. Jadi melazimkan akan ma'nawiyah. Ataupun bahasa Arab dia kata melazimkan akan samarah bagi sifat. Apa makna? Melazimkan akan samarah bagi sifat. Melazimkan sifat ma'nawiyah. Bila ada ma'ani adalah kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakaliman. Kenapa panggil sifat Ma'ani. Nanti orang tanya pula, kenapa panggil sifat ma'ani? Sifat ma'ani mana sifat yang bangsa makna. Benda itu mewujud Tapi yang bangsa maknawi. Kenapa saya kata bangsa maknawi? Okey, kita boleh mendengar tak? Kita boleh mendengar. Tapi belah telinga kita cari sifat pendengar. Kat telinga kita boleh cari. Kita hidup tak? Kita hidup. Cari sifat hayat. Belah badan kita cari sifat hayat boleh tak? Tapi benda tu ada tak? Benda tu ada. Benda tu ada. Tapi nak cari tak jumpa. Inilah rahsia Allah Subhanahu Wa Taala. Sifat pelihat mata kita. Cuba belah biji mata kita cari sifat pelihat. Tak boleh cari. Tapi kita boleh melihat tak? Kenapa kita boleh melihat? Kerana adanya sifat pelihat, kita boleh melihat. Kerana adanya sifat pendengar di telinga kita, kita boleh mendengar. Kerana adanya sifat penghidup pada diri kita, kita hidup. Boleh nampak? Nah, itu orang panggil sifat ma'ani nama dia. Tujuh sifat ni, tujuh sifat ni lah yang dibawa oleh Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia jadi batin bagi kita. Itu yang manusia dia mesti ada zuhir, mesti ada apa? batin. Dia jadi batin bagi kita. Yang Adam tu zuhir bagi kita tubuh. tu hari raya kita minta maaf, minta maaf zuhir dan batin. Sebab apa? Yang batin ni ada cerita dia, yang zuhir ada cerita dia. <tuh> Okey. Itu dipanggil sifat ma'a, sifat ma'ani. Hakikat sifat ma'ani sebenar itu ialah aa, ada pada Allah Taala dipanggil hakikat Muhammadiyah. Nama dia. Tujuh sifat ma'ani itu dinamakan dengan hakikat Muhammadiyah. Okey, habis. Kalau ada soalan catit, ya, Insyaallah ada masa saya akan terangkan. Sifat maknawiyah. Hmm. Sifat maknawiyah. Apa makna sifat maknawiyah? Pahamkan istilah-istilah ini penting. Kalau kita mengaji nanti dalam kita kita ngajilah kita apa huraiannya semua ya. Ngajilah tu guru oh, mana? Huraiannya semua ya. Ya. Oke, okay. apa makna sifat ma'nawiyah pula? Sifat ma'nawiyah hal baca hal yang sabit, yang tak ada tu. Hal yang sabit tambah yang hal yang sabit sabit mana sungguh. Hal yang sabit mana yang sungguh bagi zat selama ada zat itu. Padahal ia dikeranakan dengan satu kerana apa dia, kerana satu kerana? Ia sabit sifat sifat ini bagi zat kerana berdiri maani itu pada zat. Baca macam ni tak faham. Itu. Kalau tak ada penjelasan tak faham. Ha, tapi rahsia orang kita kita lama kita kita Arab. Ha, ni lah. Tapi kalau kita faham dia kejap terus anak ha, kunci. Kalau kita nak ubah pada bahasa moden tak ada buat ni. Ada ha, kena pakai bahasa lama ni, ya, Pak. Okey, hal, tadi kau dah faham apa makna hal? Hal iaitu pertambatan di antara ada dan tak ada. Nak kata ada pun tak boleh, nak kata tak ada pun tak boleh. Ha, itu hal. Pertambatan di antara ada dan tak ada. Mana hal yang sabit bagi zat? Selama ada zat. Selama ada zat, adalah sifat tersebut. Mesti ada sesuatu yang menambatkan sifat kepada zat. Bandingan dia macam ni. Gambar. Gambar yang melekat dekat dinding. Okey, itu. Contoh dia, ada benda melekat dekat dinding. Mesti ada sesuatu yang menambatkan skrin ni dengan dinding. Sesuatu yang menambatkan tu, nampak ke? tak nampak. Macam gambar gambar melekat. Gambar yang melekat dekat dinding. Contoh saya kata, gambar lekat dekat dinding. Okey, mesti ada sesuatu yang menambatkan, yang melekatkan gambar dekat dinding tadi. Pelekat tu nampak ke? Gam tu nampak tak? Tak nampak. Oh kalau tak nampak, gam tak ada lah. Nak kata tak ada pun tak boleh sebab gambar melekat. Nak kata ada pun tak boleh, tak nampak. Tu bandingan dia, sifat maknawiah tu hal tak naik sampai tahap ada sehingga kita boleh pandang tak turun sampai sampai tahap tiada sehingga kita menafikan paham misal mana-mana tu guru di pondok petani saya mengaji dulu dia kata gambar melekat dekat dinding ni kata Bapak -bapak yang sepanjang pun bisa bagi misal macam tu ya perkara yang melekatkan gambar dekat dinding tu benda apa gam nak kata ada tak boleh tak nampak nak kata tak ada pun tak boleh sebab gambar melekat. Bandingannya sifat maknawiyah itulah yang menambatkan adanya sifat ma'ani kepada zat. Tadi mula-mula kita belajar sifat nafsiyah itu nak cerita zat sahaja. Bila kita belajar sifat ma'ani nak cerita sifat sahaja. Lalu ni bila masuk maknawiyah, zat yang bersifat. Dia dah gabung dah. Faham? Tadi zat, ma'ani sifat. Bila maknawiyah, zat yang bersifat. Apa sesuatu yang menambatkan sifat kepada zat? yang menambahkan sesuatu yang menambahkan sifat kepada zat itu ialah sifat maknawiyah. Jadi sifat maknawiyah itulah dipanggil hal. Nama dia sifat hal. Ha, kita tengok tarif. Hal yang sabit bagi zat selama ada zat. Selagi ada zat. Macam kita lah. Okey, saya terangkan. Selagi ada kita. Kalau kita ni ada kudrat, ada tenaga lah contoh dia. Selagi ada zat kita adalah kudrat kita, selagi ada zat tubuh kita adalah kehendak kita. Mesti ada sesuatu yang menambatkan sifat kita kepada diri kita. Ada tak? Apa? Sesuatu yang menambatkan. Tadi kalau Allah Taala kita kata yang menambatkan sifat maani kepada zat Allah Taala tu sifat ma'nawiyah. Sifat ma'nawiyah tu dibandingkan macam gam yang melekatkan gambar dekat dinding bandingan dia kiasan dia macam tu yang menambatkan khaliq dengan makhluk kita dengan Allah taala tu nur Muhammad. Ha ah, yang Abu Mansur Al Maturidi buat sifat ma'nawiyah lagi memudahkan jalan. Di sisi Abu Hasan Ash'ari, ma'nawiyah dia tak bilang dia bukan menafikan cuma dia tak membilang satu sifat yang asing. Adapun di sisi Abu Mansur Al Maturidi dia membilangkan sifat yang asing. Kenapa? Bila kita mengaji hakikat nanti, oh kita nampak sungguh. Apa sesuatu yang menambatkan Khalik Allah dengan makhluk kita ni? Mesti ada. Banding iaitu Nur Muhammad. Macam mana Nur Muhammad menambat? Saya bagi misal macam ni, macam pokok. Okey. Saya ambil biji durian. Saya ambil biji durian, saya tanam, buah dalam tanah. Daripada biji durian biji durian yang basah-basah lagi kan bermakna dia boleh tumbuh lah dia tumbuh tunas, dia naik batang daripada batang dia naik pula jadi dahan batu timbul ranting daun, pucuk apa semua, besar berbunga, berbuah batang-batang durian, ranting-ranting durian dahan-dahan durian kenapa? sebab biji durian dia tak boleh biji durian naik-naik batang cepedak boleh? tak boleh, Okay. Naik batang durian. Daun, daun pun daun durian. Buah nanti yang terakhir pun buah durian. Dia tak akan lahir, jadi buah nangka. Okey. Sekarang, bila bila dah jadi batang-batang durian, daun-daun durian, dahan-dahan durian. Yang jadi batang durian, terzuhir batang durian ke, dahan durian ke, ranting durian ke, terzuhir daripada mana? Daripada biji, Durian. Kalau tak ada biji, main mana batang, main mana ranting, main mana dahan. Begitu juga makhluk terzohir daripada Nur Muhammad. Nur Muhammad itu ibarat macam biji. Daripada Nur Muhammad dizohirkan langit, bumi, syurga, neraka, manusia, binatang, pokok, apa semua. Masing-masing bentuk kejadian. Kan tadi, yang batang, batanglah. Yang ranting, rantinglah. Yang daun, daunlah. Yang manusia, manusialah. Nur Muhammad asal biji benih dia. Yang langit, langitlah. Yang bumi, bumilah. Dia tak akan berubah. Okey, nampak ya? Eh? Jadi cerita dia, mana yang batang ranting dahan tu, kenyataan bagi biji benih. Yang kita makhluk, kenyataan bagi Nur, Nur Muhammad. Nur Muhammad pula, kenyataan bagi wujudnya Allah. Sebab yang bawa rahsia, rahsia penzuhiran makhluk ni Nur Muhammad bukan setakat manusia seluruh alam semesta. Kalau kita mengaji kitab Durun Nafis dia sebut Nur Muhammad sudah mesra ke seluruh alam. Okey, kalau kita tanam pokok bila jadi sebatang sepokok durian dah besar tinggi dah. Biji benih nampak tak? Biji benih tak nampak. Tapi biji mana batang ranting dahan itulah kenyataan bagi biji biji benih begitu juga Nur Muhammad Nur Muhammad boleh nampak lah. Nur Muhammad jangan dicari tapi dialah ibarat biji benih zuhir seluruh makhluk tak kira apa juga makhluk hatta iblis hatta anjing babi ini tempat mengaji saya kena cerita lah walaupun dia makhluk yang keji makhluk yang dilaknat iblis zuhir daripada siapa tu? daripada Nur Muhammad hatta orang kafir Nur Muhammad tak ada lain jadi yang menambatkan khalik dengan makhluk tu Nur Muhammad itu yang ulama buat. Kita mengaji tauhid. Guna dia bila? Bila kita mengaji hakikat nanti kita nampak dah ni. Yang Nur Muhammad tu siapa dah? Tu hebat. Nur Muhammad tu hebat. Jadi Nur Muhammad tu kenyataan bagi Allah. Biji benih yang kita tanam tu kenyataan bagi siapa? Kenyataan bagi tuan pokok lah. Sebab tuan pokok yang tanam dia ambil biji durian, sebab dia tanam. Jadi satu pokok durian. Jadi pokok durian, biji benih itu kenyataan bagi tuan pokok. Sebab itu bila orang tanya, ni pokok siapa? Ini pokok mat punya, dia kata mat tanam ni. Dia tak kata lain sebab mat yang tanam. Jadi Nur Muhammad tu Allah Ta'ala yang yang zuhirkan. Bila Allah Ta'ala yang zuhirkan daripada Nur Muhammad, zuhir makhluk-makhluk yang yang lain. Bermakna semua makhluk yang lain sebagai kenyataan bagi wujudnya siapa? Wujudnya Allah Allah yang berzat, Allah yang bersifat, Allah yang berasma, Allah yang berafal, berbuat. Tak ada lain. Okey, boleh faham sifat maknawiyah tu guna dia. Kita setakat cerita tambat-tambat sifat kepada zat, oh, lambat tu. Ini kita masuk dalam satu sudut hakikat tu. Baru kita nampak apa hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hampir tak kita dengan Allah Taala? terlampau hampir. Allah Taala kata dalam Quran, wa nahnu akrabu ilaihi min habil warid. Kami terlebih hampir kepada kamu daripada urat leher kamu. Ini urat leher kita nih. Habis Allah Taala duduk sini kau. Cari Allah Taala tak jumpa kat sini nih. Tapi maksud kata Allah Taala berhampir kepada kamu daripada urat leher itu maksud dia kita tikam perut tak tentu mati. Kerat kaki, kerat tangan tak tentu mati. Tapi kalau kerat kepala mana sifat hayat? Hilanglah sifat hayat. Sifat hayat itu rahsia Allah Ta'ala tak? Yang Nur Muhammad bawa tadi? Hayat itu. Nanti kalau cerita Kak Wahabi, dia kata, Wanahnu akrabu ilah ilah, ilah warid. Ya eh, Allah Ta'ala duduk di sini. Dah hampir, Allah Ta'ala hampir pada kamu daripada urat leher. Bukan macam tu. Kita cerita rahsia Allah Ta'ala. Yang menambat tadi siapa dah yang menambat kita ni? yang kita tak boleh pisah daripada Allah Ta'ala. Hati orang-orang beriman dengan Allah Ta'ala, dengan Nabi Muhammad, terlampau hampir sangat. Kerinduan kita kerinduan kita kuat. Ya, kalau kita mengaji ilmu macam ni, kerinduan kuat. Rindu dengan Muhammad, rindu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang dikatakan siapa? Serina Wahai Ubaqar, apa yang ada pada kamu? Ada pada aku Allah dan Rasul saja. Dia dah nampak dah. Allah dan Rasul ya. Hujung-hujung Allah dan Rasul ya wujud benda atas dunia ni so ya. Yeah. seluruh alam semesta ni yang wujud sebenar Allah wahdatul wujud wujud idopi dia siapa dia nur muhammad